Saya orang kampung, saya dah biasa naik motosikal pusing kampung bertemu penduduk. Begitu kata Datuk Seri Dr. Ahmad Said, calon BN Parlimen Kemaman yang juga bekas Menteri Besar Terengganu. Tindakan beliau menaiki motosikal ketika melakukan ziarah pengundi uzur dan warga tua di Felda Jeranggau Dungun hari ini mendapat pujian yang disifatkan penduduk di situ sebagai pemimpin mesra rakyat. Kunjungan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Terengganu ke penempatan peneroka itu adalah bagi membantu calon BN Dungun Nur Hisam Johari dalam misi menawan semula kerusi Parlimen Dungun daripada PAS pada PR15 Sabtu ini. Ketua Peneroka Abdul Razid Nordin, 67 tahun berkata, hanya satu permintaan mereka kepada pemimpin yang dipilih pada PR15 nanti, iaitu menyelesaikan isu pembinaan rumah generasi kedua, ketiga dan keempat warga Felda di situ. Menurutnya, tapak untuk membangunkan kawasan perumahan itu sudah ada, hanya menunggu peruntukan daripada kerajaan sahaja untuk melaksanakannya. Kita nak orang pecah perang, pecah perang, gelombang perang, orang seorang nombor tujuh.